Assalamualaikum and hai semua. Bersama aku lagi Nazirati di Kapu Channel. Okay, sebelum tu korang jangan lupa subscribe dan tekan butang like. Okay, kalau dah subscribe tu terima kasih banyak-banyak kerana support Kapu Channel. Okay, hari ni aku bukan nak how eco shop, DIY ataupun bundle. Yes, aku bukan nak bantu. Tapi aku nak ajak korang how barang yubiso. Aku beli barang yubiso ni sebab hari tu aku pergi ke KL. Sebab adalah kerja aku kan ke sana. And jalan-jalan time tu aku pergi ke Ampang Point. Kebetulan jumpa yubiso. Masuklah yubiso ni. Masuk-masuk aku tertarik dengan satu benda ni. Ni. Ini dia. Benda ni apa? Multifunction juice lah. Kira untuk kita perah jus. Aku berminat sangat sebab aku memang minat minum lemon. So kalau lemon ni kadang kita nak perah tu agak macam payah kan. Kadang dia punya jus tu tak habis nak perah. Tapi kalau kita guna benda ni senang sangat nak perah. Okey, sebab kat sini nak ikutkan dia BPA free lah. Kira macam tak ada toksik. Okey, kurang kira macam kalau dia mengekalkan rasa buah-buah lah. Okey, kat sini kalau kita tengok dia boleh perah limau. Okey, perah tomato, perah pineapple bahasa Inggeris apa? Bahasa Melayu apa? Nenas. Yes, nenas. Dengan apple lah. Okey, apple ni aku tak pasti. Yang aku tahu apple ni kalau nak perah dia kita kena masak dulu. Kira macam bagi dia kecut baru dia boleh perah lah. Kira macam jadi cukai apple lebih kurang. Dia semasam sikit. Tapi cukai apple ni memang bagus lah. Okey, tapi aku nak ni beli ni untuk perah lemon. Okey, kalau kalian tengok kat sini dia ada label saving, multifunction dengan high capacity. Okey, kalau nak tengok barang dia ni barang dia. Okey, masa display tu dia ada warna orange, tapi yang dalam kotak cuma ini sahaja. Okey, lupa nak bagi tahu harga dia RM12 sahaja. Tak mahal. Kalau nak ikutkan macam nampak macam mahal sangat kan. Sebab biasa produk Jepun Jepun. Okey, kalau nak ikut sini dia punya tapak kaki dia memang kira tak goyang lah. Susah nak goyang tu, nak gerak susah sikit. Sebab dia stick dia punya ni. Boleh melekat. Bukanlah dia macam melekat betul, tapi dia tak goyang lah. Kalau kita nak perah tu dia tak bergerak macam tu. Okey, ni kalau nampak sini dia ada gerigi. Okey, gerigi ni yang kita boleh press dia and keluarkan jus. Okey, kalau nak tengok kat sini juga dia ada tunjuk kat sini lah. Ada berapa ounce kat sini. Kalau kita nak ukur kita punya air jus tu lah. Macam kat sini ada 4 ounce, 6 ounce. Kat sini juga ada guna ml ya. So senang. Jom kita try. Okey, sebelum aku mulakan, aku lupa nak beritahu korang lah. Yubiso ni kebanyakannya ada dekat mall-mall besar lah. Kira susah sikit nak cari yubiso ni. Dia tak macam DIY, tak macam eco shop. Dia macam sikit lah. Sebab yubiso ni barangan daripada Jepun. Kebanyakan kat situ memang barang dari Jepun lah. Dia ada macam-macam sebenarnya. Ada barang-barang kecil macam ni. Dia barang kecil-kecil macam ni. Biasa Jepun kan suka benda-benda kecil. Lepas tu dia ada macam penjagaan kulit semua. Okay, macam kebanyakan memang dari Jepun lah. Okey, jom kita mulakan. Okey, pertama sekali yang korang
kena ada mestilah buah kan. Kalau tak ada buah, macam mana korang nak guna benda ni? Okey, buah, pisau, biasalah tempat memotong, cawan untuk kita buat minum kan. Ni untuk kita lap-lap lah, biasalah kan. Okey, first kali kita kena potong ni, belah dua. Allah Akbar. Kita belah dua je. Sebelum tu, tips yang utama, sebelum kita nak perah ni, perah kat sini, kita lenyekkan dia dulu, bagi dia senang kita nak perah lah. Ni tips daripada chef tau, bagi dia mudah untuk dia macam jus tu pecah. Okey, second kita belah lah dua. Nak bom ni tak? Tak yalah kan. So kita letak saja kat dalam ni. Oi. Dia tak macam ni. Macam ni. Maklumlah first time. Okay, terbalik. Macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Terbalik. Macam tu pun. Sini. Oh, first time gila aku pakai ni. Oh, belah kan. Ya, ada hasil. Macam tak fungsi. Macam sikit dah. Kena tekan kuat-kuat. Kena tekan kuat-kuat. Set. Macam ni kot. Silap. Dia macam ni. Kita swish je. Swish. Oh, first time pakai. Macam ni. Tengok. Allah. Tengok air dia mengalir. Kadang kita perah sendiri tak boleh dapat air macam ni. Payah sikit kadang. Ni habis dah. Okey, habis dah. Tapi tak pasti boleh perah lagi tak? Boleh dah sikit. Dah habis. Yang ni betul-betul habis. Yang ni dah ada lagi sikit. Sikit lah. Tapi habis saya juga. Okey. Tengok ni. Boleh lah taklah sampai berapa ounce lagi kan. Okey tak? Sebab lemon kan. Okay, tengok kat sini dia ada muncung tau. Muncung ni memudahkan kita untuk tuang lah dekat cawan. Okey, dah siap. Kita dah boleh nak minum. Tapi sebelum minum tu, korang jangan nak minum macam ni. Okey, korang kan dah tambah air lagi. Tambah air ais ke bagi dia sejuk. Aku pilih lemon ni sebab nak kita nak meriliskan kita punya badan, kita punya toksik dalam badan kita, macam nak
nak buang untuk besok pagi tu. Sebab tu aku pilih lemon. Okey, korang dah tengok kan aku macam mana nak gunakan pemerah jus tadi. Sebenarnya itulah first time aku pakai pemerah jus. Selalunya aku guna tangan. Guna tangan yang tak berapa nak kuat ni. So air dia tak berapa nak banyak. Tu yang aku nak beli jus pemerah jus tu lah. Memudahkan kerja aku untuk memerah jus. Okey, kau tengok air ni aku dah tambah dah dengan air sejuk. Nampak dia punya warna dia pun cantik kan. Ini pun aku ambil sikit separuh je. Tapi warna dia still okey. Warna dia still cantik dan menawan. Okey, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Okey, jumpa lagi. Bye. See you again. Minum dulu. Masam.